나 왕족인데. 어딜 그냥 가! 너 뭐야? 미쳤어? 학교 내 본인의 위치가 어딘지 알아야 하지 않겠어? 저기구나, 네 위치가. 이제 좀 알았으려나? 네 주제가 얼마나 하찮고 보잘것없는지. 저 시간 방지고 오만한 낯짝들을 저주한다. HFMD? Huh? HFMD adalah penyakit tangan, kaki dan mulut yang merebak melalui cecair atau rembesan dari hidung, mulut dan tekak. Tanda-tanda seseorang dijangkiti HFMD adalah ulcer di mulut, lidah dan tekak, ruam dengan lepuh di tapak tangan, tapak kaki dan kawasan lamping, demam. Kanak-kanak yang dijangkiti juga berkemungkinan mengalami gejala jangkitan saluran pernafasan, muntah, cirit-pirit dan kurang selera makan. Komplikasi jangkitan HFMD termasuk dehidrasi, radang otak, radang dan kegagalan jantung. Sebagai langkah pencegahan, ibu bapa atau penjaga dinasihatkan untuk sentiasa menjaga kebersihan diri anak-anak. Menjaga kebersihan persekitaran. Mengamalkan cuci tangan dengan kerap dan betul. Menjalankan proses nyah kuman di permukaan yang tercemar. Segera mendapatkan nasihat daripada doktor sekiranya anak anda mempunyai gejala jangkitan HFMD. Tidak membawa anak yang mempunyai gejala HFMD ke tempat awam, termasuk taska, tadika dan prasekolah.这一场还会造成家庭分裂，我觉得会。你这样走过来的，你的谎言，应该是我只想帮Jay讲一句话，他没有你想象中的脆弱。你是他，所以我是他弟弟哦。你们做狗，哦，其实我很保护的，就是什么场合我们都要听真话的。你们想不想移民到那个全部真相的世界呢？肯定想住。自八自狗崩溃，茶室春水广，星期六晚11点，Astro A星假设Go。